Ayam. A. Baju. Baju. Ba. Tali. Tali. Ta. Salji. Salji. Sa. Jagun. Jagun. Ja. Pedas. Pedas. Ha. Ha. Tidur berdengkur. Tidur berdengkur. Kho. Kho. Dadu. Dadu. Main dadu. Da. Da. Bunyi lebah. Za. Roti. Roti. Makan roti. Ro. Zikir. Zikir. Subhanallah. Walhamdulillah. Zikir. Za. Satu. Sa. Satu. Sa. Bunyi ular. Bunyi ular. Sh. Sh. Sotong. Sotong. So. So. Doraemon. Doraemon. Do. Tomato. Tomato. To. Sembahyang Zuhur. Sembahyang Zuhur. Zo. Orang Arab. Orang Arab. A. Bunyi gorila. Bunyi gorila. Go. Fatin. Fatin. Fa. Makan Coco Crush. Makan Coco Crush. Ko. Kaki. Kaki. Ka. Lalat. Lalat. La. Makan. Makan. Ma. Nasi. Nasi. Makan nasi. Na. Wow. Wow. Wa. Harimau. Harimau. Ha. Ayam. Ayam. A. Ya, ya. Ya, ya. Ya. Oh,
Bye-bye. Tahniah kerana anda telah mengenal semua huruf-huruf hijaiyah tunggal.